kena bawa ke kawasan negeri-negeri dan kawasan yang tertinggal. Pasir Salak, Gerik umpamanya, dan begitu juga Parit. Apa yang ada? Parit, Parit. Sungai pun dia kata Parit. Ya? Jadi, peluang perniagaan. Mereka pengeluar bahan-bahan mentah seperti padi, buah-buahan, sawit dan sebagainya. Kerajaan boleh memikirkan projek-projek bagaimana untuk memproses bahan-bahan mentah ini. Ya? Processing, marketing. Memanglah orang kampung tak tahu macam mana akses marketing sama ada at national level ataupun global. Jadi saya minta kerajaan adakan inisiatif untuk membantu pengeluar-pengeluar mentah, bahan-bahan mentah ini, ya, bahan pertanian dan sebagainya ini, kita boleh add value, tambah milik dan boleh dipasarkan di peringkat kebangsaan dan juga di peringkat antarabangsa. Dan kita mempunyai JLC, banyak syarikat JLC, big-big, besar-besar belaka, berniaga beratus bilion, satu-satu syarikat. But what are they doing? Saya minta daripada Menteri Kewangan jawab, apa peranan JLC sebenarnya untuk menjadi payung kepada peniaga-peniaga kecil, kepada pengusaha-pengusaha small enterprise, medium enterprise? What are they doing about it? Dia orang patutnya menjadi mentor, menjadi payung kepada ekonomi Bumiputera, ya, di peringkat apa nama itu, small and medium enterprises, pengeluar-pengeluar ini. Tapi sampai hari ini, saya pun dah bertanya dulu kepada CEO Khazanah umpamanya, what do you do to help the Bumiputera? Oh, ada. Tapi kesudah tak pernah tunjuk pun, I've asked, show me the list, what you have done for the Bumiputera. Yang kita dengar kebanyakan daripada JLC ini, pegawai-pegawainya, gajinya besar-besar. Dan they are more interested in making money for the company. Okay, good. Making money, buat profit, kerajaan boleh dapat cukai. Bagus. Tetapi dari satu aspek ialah untuk membantu ekonomi putera. Pernah dulu mantan Perdana Menteri, masa itu Pekan, saya rasa membuat satu dasar supaya JLC sini, dia divest ataupun memindahkan perniagaan mereka kepada Bumiputera yang mampu, yang mampu untuk mengambil alih perniagaan-perniagaan tertentu. Tak perlu lah JLC ini selama-lama nak kongkong semua, nak monopolize all the business. There are businesses yang Bumiputera boleh buat, bagilah kepada diorang. Tapi diorang nak monopoli, nak mengontrol itu semua supaya mereka boleh menjana pendapatan. Kononnya it's good for the government. Yes, it's good for the government. Tapi masalahnya, apa sumbangan kepada Bumiputera? Jadi saya ambil peluang kali ini untuk bertanya kepada Menteri Kewangan dan juga menggesa Menteri Kewangan supaya melihat dengan pendekatan yang baru. Ya? Walaupun dulu pernah kita telah desak, tapi mereka tak lakukannya. Kali ini kena betul-betul desak dan jadi satu kemestian. Baru ini diumumkan oleh Menteri Kewangan mengatakan bahawa pelantikan wanita sebagai lembaga pengarah dimestikan kepada semua syarikat, JLCs dan bukan JLCs. Dia mahu ada sekurang-kurangnya seorang wakil wanita menjadi board member. Baguslah. Jadi kalau itu buat, syarat itu boleh dibuat, diwajibkan, kenapa hal-hal lain yang tak boleh diwajibkan? Saya beri pandangan umpamanya. Pernah nak dilakukan tapi tak. Tak ada buat sesungguhnya.